cuma minta pandangan daripada saya Sekarang ni Gambar orang solat jemaah di terawih Saya We ada dua uh, Masalah lah Satunya Saf tu Terlampau regang sangat Dan uh, Yang keduanya uh, Ada yang Pilih-pilih saf lah Maksudnya Mana yang ke bawah kipas ke Tepat ekor ke uh, Ada dua dua bawah tu Jadi Pilih saf depan tu Tak ada penuh Dia pilih yang saf belakang yang yeah yang dekat dengan kipas tu sejuk sikit lah Ustaz yeah. jadi macam mana Ustaz punya pandangan uh, Assalamualaikum Waalaikumsalam Subhanallah uh, soalan ni walaupun nampak mudah walaupun ini satu kejadian biasa tetapi dia macam tip of iceberg lah tip of iceberg ni dia 5% dia kelihatan di atas uh -huh. tapi 95% lagi berada di bawah yang lebih besar uh -huh. ini walaupun saf renggang ni macam kita anggap satu perkara yang mudah ya, eh, tak pernah pun dibincangkan di peringkat antara bangsa eh, macam mana saf renggang ni subhanallah uh -huh. saya dah katakan bahawa saf yang renggang ini, ya yeah, saf yang renggang ini mesti dirapatkan kerana itulah sunnah Uh, apabila Rasulullah SAW bersemayam dengan para sahabat iaitu bagi orang lelaki safnya mesti tumitnya sama bahunya bersentuhan uh, ini ya yeah. bahu bersentuhan dan tumit uh, apa ni bersentuhan antara uh, sama di belakang dan juga jari anak jari kaki kita bertemu dengan anak jari kaki kawan di kanan dan anak jari kaki kita uh, bertemu dengan anak jari kaki kawan kita yang di sebelah sebelah kiri dan bahu kita ber bersentuhan Walaupun ini adalah kerja fizikal tetapi ini tadi yang saya kata ini kerja hati. Hmm. Jadi bukan kerja kaki, bukan kerja bahu. Kalau hati kita yang dikatakan dalam Al-Quran sabuhum jami'an wa qulubuhum syatta, kamu lihat mereka tu macam bersatu tapi hati mereka berpecah belah. Maka uh, indikatornya ialah terlihat pada saf sebab tu pernah uh, kemenangan tentera Islam tertangguh di zaman Sayyidina Umar kerana saf uh, tentera barisan tentera Islam ketika solat renggang. Kerana ini menunjukkan kerenggangan hati. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberi amaran kamu rapatkan safkah ataupun hati kamu di, di, dipecah-pecahkan. Maksudnya, kamu nak rapatkan saf kamu ke ataupun hati kamu akan direnggangkan. Begitu amaran daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sekarang ni kalau kita pergi ke, ke, ke masjid atau surau, uh, di, kita boleh tengok bagaimana uh, hati orang di, uh, dalam karya itu, hati orang di tempat itu ataupun hati orang di tempat di bandar itu, apakah rapat, apakah bersatu dengan kita lihat kaki mereka di dalam waktu solat. Itu yang dalam solat, yang tak solat lagi lah. Ya. Kita kena kena jaga itu satu. Hmm. Kemudian uh, kita lihat ada orang yang pilih-pilih tempat. Ya. Pilih-pilih ini memang baik dan tak salah memilih dalam Islam kerana Islam sentiasa mengajar kita memilih yang baik bukan saja memilih yang baik daripada yang baik tu yang terbaik jadi bagaimana kita memilih saf yang terbaik ialah saf yang di hadapan hmm. ha, dan di sebelah kanan kadang-kadang kita tengok itu itu saf yang yang terbaik tetapi subhanallah... Apabila hati kita... Eh, kita tidak dekat dengan Allah... Pilihan kita tak sama dengan pilihan Allah... Atau pilihan Rasul... Eh, Allah dan Rasulnya minta kita saf di hadapan... Eh, dan juga yang di kanan... kata itulah yang paling akrab dengan Allah... Saya ya... Eh. Tetapi bagi kita saf yang paling baik... Kita pilih... Ialah yang bawah kipas... Ataupun yang dekat dengan macam-macam lah pilihan kita... Jadi yang itu menunjukkan bahawa... Nilai yang kita pegang iaitu apa yang benar apa yang baik dan apa yang betul itu values nilai yang kita pegang dengan nilai yang Islam tunjukkan tidak kongruen tidak apa selaras maka waktu itu sebenarnya kita dalam keadaan yang rugi artinya walaupun kita di rumah Allah tetapi sebenarnya kita tidak tunduk 100% kepada Allah kita nak menyembah Allah, kita di rumah Allah. Kalau kita kita di rumah orang, ikutlah peraturan orang. Betul. Kalau kita di rumah orang tu janganlah tidak beradab. Maka ni. Eh? Jadi begitu juga apabila kita masuk ke masjid, maka seharusnya kita mengutamakan apa yang disukai oleh tuan rumah dan kita ikutlah apa yang telah tuan rumah katakan pada pada kita. Ini tandanya kita beradab di rumah orang. Begitu juga di masjid adalah rumah Allah, maka kita seharusnya memilih untuk berada di saf yang telah ditunjukkan keutamaannya oleh Islam, ya, oleh Allah dan Rasulnya. Jadi ini sekali lagi membayangkan bahawa umat ini ya, sedang ada penyakit. Ya, penyakit yang dikatakan ananiah kepentingan diri dan juga ego. Setengah orang tak mau rapat-rapat, ya. Setengah orang rasa rimas dan panas dan sebagainya, ya. Kalau kita nak selesa dan sebagainya, duduklah di rumah terus dalam air condition, ya. Tetapi bila kita ini ada pengorbanan, ada kesusahan, kerana kesusahan yang kita tempuh di jalan Allah itulah nilai yang tinggi di sisi Allah, insya-Allah.